Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopo Channel. Wow, perjuangan reformasi sudah memasuki usia sebanyak 25 tahun sahabat-sahabat semua. Tapi yang menyedihkan, pihak pembangkang membuat kenyataan kononnya reformasi sudah jadi reformati. Benarkah reformasi sudah menjadi mati? Ya, menarik untuk kita dengar pejuang-pejuang reformasi ini ya untuk memberikan kenyataan pencerahan dengan perjuangan reformasi yang sudah pun berlangsung selama 25 tahun ini, dan akhirnya hari ini sahabat semua, reformasi itu sedang dijalankan di dalam negara kita. Apa tidaknya Perdana Menteri kita Datuk Seri Anwar Ibrahim, pejuang reformasi yang sejati. Jadi mari kita dengar ya suara-suara otai-otai ini ya, apakah makna, apakah reformasi itu mati atau sebaliknya. Jadi tanpa buang masa, mari kita dengar bersama sahabat-sahabat semua. Assalamualaikum warahmatullahi. Terima kasih banyak Ustaz Hakim, kawan-kawan panel, saudara Wan Hamidi, Dato' Lokman, saudara Zuna, Usmadi, ini semua kawan-kawan lama. Saudara saya, pertama saya nak jelaskan pasal perahu Hamzah ni. Sebab ada orang WhatsApp call kan, ini Hamzah mana ni? Kan, dia kata jangan-jangan Hamzah Zainuddin. Kalau Hamzah Zainuddin kita tak buat lah dekat sini. Kan, kita pergi buat hotel yang mewah tu. Kat Sheraton ke. Kan. Jadi ini bukan Hamzah Zainuddin. Hamzah ni memang kawan sedikit. Jadi kawan itu di kampung buat perahu. Jadi memang kawan sedikit. Tak ada kena-mengena dengan Hamzah yang satu lagi tu. Okey, saya rasa dah berapa tahun saya secara walaupun dikata yang konsisten, sebenarnya tak konsisten. Kerana dah beberapa tahun ni saya gagal untuk membuat forum yang berbentuk begini. Dan bila ada beberapa kawan jumpa saya beberapa minggu ataupun sebulan lalu, kata Hasmi buatlah sesuatu. Walaupun kita dah di kerajaan 8-9 bulan ini, seakan-akan tidak ada perbincangan di kalangan kawan-kawan. Jadi saya kata saya bukan sesiapa, macam mana nak buat, duit pun tak ada ni. Ni kejap lagi nak letak tabung kat depan. Jadi saya kata macam mana. Tapi dia kata tak apalah, dulu pun masa kita buat kita tak ada duit. Jadi kita pun namakan kumpulan ini ataupun program ini dengan nama Sidang Hamzah. Dan saya cubalah panggil kawan-kawan WhatsApp, dan yang bersetuju di depan ni hadir. Walaupun ini yang hadir di depan ni, kalau dulu dah kira okey lah ni, dah ramai lah ni. Ini bukan ada pasangan daripada mana-mana parti tetapkan satu cabang antara 50 orang, tak ada. Ini betul-betul genuine, datang, tak ada apa-apa kepentingan. Dan saya percaya kalau kita mula macam dulu daripada kecil, insya-Allah kerajaan ini akan duduk dengan semangat reformasi. Dan yang lebih penting, untuk berdepan dengan pilihan raya akan datang, insya-Allah yang kecil ini akan beri impak kepada raya akan datang. Kan? Jadi saya rasa saya nak takrif sikitlah reformasi ni dengan fasa-fasa. Okey, dan saya, sebab ada orang kata dia join reformasi tahun berapa? Tahun 2016. Lama sangat tu. Kan kita start 98. Dia join tahun 2016. Kan? Jadi dia kata reformasi. Tak, saya kata apa yang dimaksud reformasi, spark gelombang yang start pada September 20 1998. Hari ni 21 hari bulan. Maksudnya 25 tahun satu hari. Sebab apa kita lambatkan satu hari? Sebab kita tak tahu adakah Datuk Seri Anwar Ibrahim kena tangkap ke tidak 20. Sebab tu 21 hari bulan baru kita tahu. Kan? Sebab tu kita adakan 21 hari bulan. Jadi period 1998-2004 itu bagi saya period yang paling genting dan brutal. Waktu itu Dato' Lokman kena tangkap, ada beberapa kawan lain pun kena tangkap, ada 2 orang termasuk satu mahasiswa kena tangkap depan mata saya. Kalau Hisham dia Rais tu dapat dalam bilik dia, saya ada bilik sebelah menyuruk waktu dia ditangkap. Tapi saya pun bukan nak cerita sangat pasal peribadi ni, cerita peribadi ni, tetapi yang paling krusial adalah tahun 1998-2004. Anwar Ibrahim ditangkap dan dilepaskan pun tahun 2004, 6 tahun genap penjara, dibebaskan pun pada 20 September tahun 2004. Ini period yang paling krusial. Lepas tu period yang kedua saya rasa adalah period 2004-2011.
Bila Datuk Seri Anwar Ibrahim dah ada di luar, apa-apa hal kita minta polis tangkap dia dulu. Jadi kita taklah teruk sangat. Kalau tidak, tiap-tiap minggu kalau nak pergi demo aja kita tak tahu. Dengan adanya ISA, kita pergi demo tak tahu kita balik ke tidak. Mungkin kalau kena tangkap 2 bulan, sebulan, ataupun 2 tahun atau 4 tahun tambah, kita tak tahu. Sebab ISA ada kat situ. Sebab itu sekarang ni bila ada demo hujung minggu yang saya anggap bukan demo lah, dia perhimpunan hari keluarga je. Kan? Demo hujung minggu kena tahan 3 jam, masuk lock up, bukan tak masuk lock up pun, soal siasat dekat pejabat kan. Bukan main riuk. Padahal dulu tu masalahnya jauh lebih susah. Jadi saya anggap 2004-2011 itu adalah period yang kedua. 2011 apabila ISA itu dihapuskan dengan desakan yang konsisten, dihapuskan kemudiannya oleh Datuk Perdana Menteri pada ketika itu, Datuk Seri Najib. 2009 dihapuskan, bukan 2011. 2009 kemudian barulah keadaan demokrasi itu boleh kita anggap semakin terbuka. Adalah bersih 1, 2, 3, 4, 5. Lebih-lebih pun pada ketika itu mungkin akan kena air je lah. Kena tear gas. Air tear gas biasalah, janganlah ditupuk komplain. Kan? Kata demo kat mana-mana kat dunia, kalau tak kena, itu kita komplain. Kan? Ini kena biasalah. Jadi saya rasa itu antara perkembangan period-period yang penting dalam proses reformasi. Dan saya selalu komplain, saya kata kawan-kawan kata kita nak pergi reformasi hujung minggu ni, saya pening. Saya kata pergi reformasi, maksud dia rupanya pergi demonstrasi. Demonstrasi itu lain. Reformasi ini satu konsep yang besar yang kemudiannya saya umur masa tu 21-22 baru keluar universiti, apa boleh buat. Saya ni generasi paling bongsu dalam reformasi, melihat abang-abang saya ditangkap, dipukul, disepak. Saya ni budak yang paling bongsu zaman itu, yang paling kecil. Jadi budak kecil duk tengok orang abang-abang kita ni kena pukul, kena tangkap. Jadi budak kecil ni takut lah. Dia tak tahu apa, dia datang daripada kampung, masuk sekolah, keluar sekolah, tiba-tiba keadaan begitu parah. Saya rasa betul-betul macam zaman penjajahan yang kasar terhadap rakyatnya. Jadi saya rasa, tetapi dalam tempoh belasan 25 tahun ini, orang tanya adakah kejayaan reformasi? Saya nak kata, saya taklah pesimis semua. Sebab saya rasa ramai kawan-kawan yang bersusah payah untuk menjayakan reformasi. Satu, kejayaannya dari segi demokrasi dan kebebasan. Maksudnya ada akta-akta yang dulu kekal atau digunakan oleh rejim Mahathir, kemudiannya tidak dapat dihapuskan ataupun dipinda. AUKU, Akta Mesin Cetak, ISA dihapuskan. Jadi ini semua kejayaan-kejayaan walaupun dianggap secara tak langsung, tetapi atas perjuangan reformasi. Keduanya, ekonomi. Saudara, kalau tak ada reformasi, saya masa tu kalau nak jumpa girlfriend dekat ITM pun kena bayar tol kat Betul 3. Jadi bila ada reformasi, tol dihapuskan, itu zaman Datuk Seri Najib, zup, dapat jumpa girlfriend terus ke ITM. Dan waktu itulah dia minta clash. Dia minta putus pula. Dapat tol free, dia minta putus pula, kan? Kemudian soal anjakan budaya ini pun kuat, iaitu di dalam lapangan seni budaya, kritisism, kita semakin kritis. Ini semua kejayaan-kejayaan membina kawan-kawan dan masyarakat umumnya untuk lebih kritis. Sebelum itu tidak berlaku dalam tempoh zaman rejim Mahathir ini. Dan saya rasa yang keempat, aktivisme ini, ramainya kelompok-kelompok aktivis muncul di universiti, di bandar, kadang-kadang sampai di kampung. Walaupun kelompok ini mula mereda apabila datangnya apa yang saya panggil sebagai indie dan hipster ni. Ada juga tokoh-tokoh politik yang waktu itu pun dah menjadi hipster. Pergi demo acah-acah, kena tarik baju merah dengan polis, muka padahal dia masuk penjara Datuk Lokman. Lepas tu dia pula gelar Lokman macam-macam. Apa? Jadi saya rasa ini yang membezakan atau yang disebut oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim, selalu dia quote Malik bin Nabi ini, membezakan sosok modernis dengan sosok seorang reformis. Saya rasa cukup dulu untuk pusingan pertama.
Dah lagi 2 minit. Ada lagi 2 minit. Mana aku nak tahu. Oh, ada betul lah. Dia kalau merah, putih, dia pakai ni. Dia tak naik lagi. Okey, terima kasih kepada Saudara Hasmi. Tepukan sekali lagi. Wow, tak apa lah saya tahu betapa romantiknya, nostalgia reformasi ya. Dalam romantisme itu ada romantik memang betul. Cinta ada kerusuhan. Yes. Siap ada break tadi, break up tadi kan. Tak, itu mereka ya. Okey lah, kalau tadi kita ada yang menceritakan tentang zaman period 1998-2003 sebagai yang paling ganas 2004. 2004. Okey. Sekarang saya nak menjemput saudara Wan Hamidi Hamid, salah seorang tokoh wartawan, tokoh jurnalis yang digelar sebagai Mahaguru. Mahaguru. Kau tak seriau dengan Mahaguru. Digelar itu bukan jalan-jalan orang yang menggelarnya, itu lingua A. Ya. Jadi dengan itu saya menjemput YI yang istiqomah. Mana gitu. Saya teruja lah sebab di kiri kanan saya ni semuanya aktivis reformasi yang asal lah 98, dan yang depan ni pun ramai juga, okay? Ya, seperti saudara Hasbi kata, ikut generational. Saya kena jelaskan awal-awal lagi, saya tidak ada kena-mena dengan reformasi secara langsung at all. Okay? Tahun 98 saya seorang wartawan. Dan saya juga ada pemindahan alam tu. Apabila 98 2 September itu pemecatan Saudara Anwar, saya bersama akhbar The Star, akhbar pro kerajaan, dan semua media masa di Malaysia pro kerajaan, okay? Itu jelas. Dan kemudian apabila berterusan selepas itu ditangkap, ditahan dan demonstrasi berterusan, saya ke Singapore Straits Times, ya, beribu pejabat di Kuala Lumpur. Jadi di situ sekurang-kurangnya saya tak kena maki lah dengan orang-orang reformasi. Okay? Itu budaya aja lah, sebab memang teruk sangat lah, okay? Laporan belak sebelah daripada media-media zaman tu lah, okay? Saya pun akui lah, kalau orang kata there's blood in my hand, saya kena terima dia lah, okay? Tetapi pada masa yang sama, saya pun kalau budak baik sangat, kalau pun agak skema juga, sebab siangnya kita buat laporan, okay? Apa saja yang dimaukan kita buat, tapi petang malamnya kita lempar dengan kawan-kawan reformasi dan belakang lah, okay? Jadi nak bagi sedap hati lah dari segitu kan. Jadi poin saya cuma nak bagi tahu backgroundnya, sebab saya tak ada cerita lompat sana sini kena tear gas, kecuali terkena tear gas sebab mengikut membuat liputan sewaktu diadakan demonstrasi itulah. Dan juga terberada juga pada malam 20 September itulah apabila polis datang menangkap Saudara Anwar lah. Reformasi itu pun, walaupun kita tahu kita anggap bermula pada 2 September 98 itulah, okay? Tetapi sebenarnya Saudara Anwar dia dah mula akan guna istilah tu sejak awal lagi, okay? Kalau ada di antara anda yang telah menonton filem Anwar, The Untold Story, yang kebanyakan anda sudah tahu it's the told story, tetapi itu bermakna mungkin untuk generasi yang lebih muda. Zamannya ialah ketika beliau menjadi Menteri Keuangan sehingga ditangkap, okay? Jadi di situ kata-kata reformasi sudah ada. Kami sebagai wartawan buat liputan, dan memang Anwar dia mengulang-ulang benda tu. Mungkin seperti mengikut filem itu ada orang tidak setuju, tidak suka, dan yang berlaku itu sejarah lah, okay? Tetapi pada masa yang sama juga kita kena realistik di sinilah, okay? Sewaktu jadi wartawan sepanjang 90-an itu, kalau kawan-kawan wartawan yang veteran tahu bahawa sudah ada macam pergelutan kuasa itu, sebab Datuk Seri Anwar ini dibenarkan macam menguasai media, okay? Tetapi tidak semuanya. Ada yang pro Dr. Mahathir, ada yang pro Saudara Anwar, okay? Tetapi ada segelintir wartawan yang mungkin bodoh macam saya, kami tak take side. Jadi kami tidak disukai oleh dua pihak. Okay? Itu susah. Very difficult if you don't take side di Malaysia. Okay? Kalau tak percaya tengok, kita jadi muda kan, saya tak tahu, jadi dia sama link kan. Okay?
Jadi itu background yang cuba saya nak beritahu apa yang sedang berlaku itu. Tetapi yang paling penting ialah apabila berlaku gerakan demonstrasi mengenai reformasi itu, yang memang kita akui dipengaruhi juga dengan reformasi di Indonesia yang berlaku beberapa bulan sebelum itu. Dia di Malaysia ni macam gagal diterjemahkan dalam bentuk undi. Sebab masa itu kali pertama orang Melayu khususnya bersedia untuk berubah. Kalau tidak, orang Melayu hidup mati dengan UMNO. Okey? Ketika itu. Tetapi kena ingat, ini saya dah sebut sikit, pada tahun 98 itu, walaupun sebagai nostalgia kita akan ingat, masa itu ada website Maha Zalim, Maha Fir'aun dan sebagainya, blog belum ada, sosial media belum ada, media massa, surat khabar, TV, radio masih dikuasai oleh pemerintah. Dan even walaupun masa itu dah ada laman web semua, akses kepada internet sangat kecil masa tu. Kalau tak silap lebih kurang 200,000. Kalau dicampur penggunaan dia mungkin tak sampai setengah juta. Setengah juta daripada jumlah rakyat Malaysia, 70%, dewasa 15 ke 65 tahun, mungkin sekitar 17 juta saja. Jadi tidak sampai 5%. So walaupun kalau kita buat balik kajian hari ini, patah balik, hebat yang Maha Zalim, Maha Fir'aun dan semua, tetapi capaiannya tidak sampai. Jadi pada PRU 1999, TV mempergunakan sepenuhnya image reformasi Indonesia, iaitu selain daripada kebangkitan student dan sebagainya, ada juga keganasan yang mana kaum Cina di Indonesia dipukul dan dibunuh. Itu dipaparkan dalam TV non-stop, menyebabkan kaum Cina, kaum India di Indonesia takut dan undi tidak sampai. Kerana itu kegagalan penterjemahan undi kepada pembangkang masa itu. Jadi itulah yang menyebabkan. Dan kemudian bila kejadian itu berlaku, Saudara Dr. Mahathir meneruskan usaha itu dan nak jadi cerita pula ekonomi start berkembang. Sehingga ekonomi masih sangkut lagi sebab krisis ekonomi Asia. Tetapi menunjukkan bahawa Dr. Mahathir pun dah sedar bahawa dia tak popular. Ingat 98, 99, dan kemudian dia mengumumkan untuk melepaskan jawatan pada 2003. Dia umumkan setahun sebelum tu. Punya lama kan bagi dekat Allah. Dan itu berterusan lah. Jadi seperti secara rasmi kata tadi, dia ada stages of grouping lah. Tapi bagi saya tak kisah kalau nak jadi reformasi, walaupun yang rasa dia 2016 kan, lah boleh lah kot. Sebab bila saya tanya kawan-kawan, by the way on record juga, saya ahli GP, ahli biasa. Kami juga ada sebelum ni the last 10 years tu sekolah demokrasi dan sebagainya. So banyak anak-anak muda, dan tiap-tiap sesi kita akan tanya, masa reformasi kau umur berapa? Saya baru kindergarten. Tapi sekurang-kurangnya ada minat ke situ. Sebab seperti yang disebut juga oleh saudara Najwan tadi, reformasi itu cubalah kalau boleh bukan susuk tubuh yang bernama Anwar Ibrahim tu. You say that again. Tetapi idea. Sebab tu sekarang ni, walaupun saya ahli DAP dan bersama Pakatan Harapan dan nak berkawan dengan Barisan Nasional, kita masih kecewa lah sebab sekurang-kurangnya kalau Anwar Ibrahim dah prepare 25 tahun dah, bila pegang kerajaan ini cepat kalau sikit, sebab dah 10 bulan dah, memang ada apa yang sedang buat, tapi nampak macam slow. Sebab bagi saya macam kalau kita kena compromise sekalipun, kita ambil undang-undang misalnya, pun disebut secara rasmi tu, katakanlah Pakatan Harapan dah push dah 5 undang-undang utama yang kita nak mansuhkan, kita berdepan dengan Barisan Nasional, kita tak payah. Apa kata daripada 5 tu, untuk tahun pertama kita mampu masukkan 1, kemudian the next year tu kita runding. Itulah kompromi itu, tolak ansur lah. Jadi bila benar ni menampakkan tu akan timbul keyakinan, sementara kerajaan berusaha untuk memulihkan kembali ekonomi. Sebab kalau announcement saja, bila tak nampak, yang melaksana pun kadang-kadang apa saja isu akan jadikan dengan harga berai lah segala-galanya, yang kadang kita pun keliru. Sebab masalah kita ialah kita dah cipta budaya baru untuk kita. Segala-galanya online, kita percaya segala-galanya online kan. Jadi itu yang kadang-kadang menimbulkan bahawa realitinya lain, persepsinya lain. Jadi walaupun saya tahu saya ada masa lagi, cukuplah setakat itu. Saya terima kasih. Tepat Wan. Ngam soy. Terbaik itu dia sahabat-sahabat semua. Bagaimana
pengalaman mereka sendiri yang mengalami perjuangan reformasi selama 25 tahun ini, sahabat-sahabat semua. Bukan mudah ya, bukan mudah. Kita lihat bagaimana Datuk Seri Anwar Ibrahim sendiri mengalami satu penganiayaan yang begitu zalim daripada seorang Maha Firaun, daripada seorang Maha Zalim, sahabat-sahabat semua. Ya, kerana kesombongan, keangkuhannya, tidak mau orang lain lebih hebat, nampak lebih hebat daripada beliau sanggup melakukan apa saja untuk menjatuhkan individu tersebut, seperti mana yang dilakukan ya terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan yang mengejutkan sahabat semua, kerana Maha Firaun ini sendiri pun ya selepas puluhan tahun akhirnya membuat pengakuan bahwa segala tuduhan, segala yang dilakukan terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim itu adalah satu penganiayaan yang dirancang, sahabat-sahabat semua. Dan dikatakan ya mereka-mereka yang terlibat, peguam masa itu dan pendakwa raya dibayar jutaan ringgit ya demi untuk mensabitkan ya, Datuk Seri Anwar Ibrahim, menyumbat Datuk Seri Anwar Ibrahim ke dalam penjara untuk menutup mulut beliau, sahabat semua, di dalam perjuangan reformasi, melawan korupsi, melawan penyalahgunaan kuasa dan juga mengayakan kroni-kroni. Hari ini Datuk Seri berada di hadapan ya untuk memimpin negara kita untuk memerangi korupsi rasuah, walaupun ya geng-geng sapu bersih, geng-geng kerangga ini tidak berhenti-henti untuk menjatuhkan kerajaan ini, untuk menumbangkan kerajaan ini. Pelbagai fitnah dan tuduhan, sahabat-sahabat semua, ya bukan kritikan biasa yang mereka berikan kepada Datuk Seri Anwar, tapi kita boleh nampak dengan ketabahan, dengan kekuatan yang ada pada Perdana Menteri kita. Kita percaya perjuangan reformasi ini akan tetap diteruskan. Terbaik ya, itu dia sebentar tadi kita mendengar. Jadi sampai di sini saja. Sekiranya sahabat-sahabat semua ingin memberikan sebarang komen, Anda boleh berikan komen Anda dalam ruangan komen. Tapi ingat, komen dengan cara berhemah. Jangan menjadi seperti walau-walau lebay-lebay, geng sapu bersih, termasuk yang baru nih, geng pengkhianat muda. Apabila mereka membuat kenyataan penuh dengan kabar angin, fitnah, tuduhan, dan menyemai kebencian kepada kerajaan dan pimpinan hari ini. Jadi, sampai di sini saja, izinkan saya untuk mengundurkan diri. Dan seperti biasa, peribahasa mengatakan, tak apapun kangkap, 2 tahun keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dada, tanya selera. Sekian saya daripada Alright Dapat Channel. Kita berjumpa lagi. Bye-bye.